Kalau air kita nak pakai dalam 500 ml. Okay. 500 ml. Kalau katalah ratio saya 1:16. 500 bagi 16. 500 bagi 16. Okey. Untuk buah latte, temperature susu anda 60 ke 70? 500 bagi 16. Yes. Oh. 31 itu adalah gram kopi. Right. So kalau kita nak buat tu, kalau kita budget lah, kalau kita nak buat 500 ml, 1:16 kan. Kalau kita buat 1:14, 1:10, kita lihat pun sampai berapa banyak ratio air yang kita buat. Okay. So kita nak buat hari ni, 1:16, kita boleh ramai kan? Untuk adjust dia, sebab saya nak bagi dia 300 kali 16. Kita masuk dua sama. Sama banyak makan kopi. Tapi yang ni lagi banyak susu.
So susu campur dengan kopi dia lebih milky, dia lebih bersusu. Tapi ini susu sedikit saja. Tapi korang cuba nonton duduk, tapi akan cuba rasa yang kompong ini. Okay. Yeah.